Rakan-rakan kita mungkin yang masih dalam perjalanan untuk memenuhi bagian kursi-kursi yang di belakang. Bagi yang masih berada di luar, kita jemput untuk kita penuhi auditorium kumpulan media Karangkraf. Alhamdulillah Ustaz sudah bersama dengan kita. Terima kasih Terima kasih Datuk Syam Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahi ya Rabbil al Alamin Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah wa syukurillah Setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Yang menghidupkan kita Kelak juga mematikan kita Hari ini kita dihimpunkan di auditorium Kumpulan Media Karang Kerap Dengan satu maksud iaitu Untuk mendapat pencerahan pagi ini Selawat dan salam kepada Rasulullah rasul yang ummi, rasul yang telah menyelamatkan fitrah kita sehingga kita bertemu dengan iman, islam dan ihsan. Yang dihormati Datuk Syamudin Yaakob selaku pengurusi dan CEO Kumpulan Media Karangkraf, Timbalan Pengurusi Karangkraf, Tuan Haji Nasir Haji Hamzah dan istimewa, ada Ustaz Al Zaidus yang kita haikan hari ini, kita berikan tepukan kemuruh kepada Ustaz dan saudara EBIUS. Terima kasih Ustaz yang Hajat kita untuk bertemu dengan Ustaz di komplek kita hari ini kesampaian Mewakili uh, Sinar Harian mengucapkan terima kasih kepada Ustaz Dan ini adalah komplek uh, Sinar Harian Ustaz uh, Di mana di komplek ini ada 20 eka Di sinilah diterbitkan Sinar Harian dan juga 20 majalah di bawah karang kraf Dan juga penerbitan buku Dan Alhamdulillah nampaknya Ustaz juga dah bersetuju Untuk menerbitkan buku bersama dengan karya Bistari di sini juga ada percetakan dan Alhamdulillah untuk uh, maklumat Ustaz yang terbaru kita mengusahakan percetakan Al-Quran Dan juga menerbitkan Al-Quran di bawah bumbung karya bisari Tuan-tuan, puan-puan yang dikasih sekalian sebagai yang mana di-viralkan, dihebahkan ya, Hari ini kita bersama dengan Ustaz dengan tajuk Aku Ramadan dan Facebook Apa sebenarnya yang akan Ustaz sampaikan yang pasti ini adalah pencerahan luar biasa untuk kita menyambut Ramadan yang mulia jadi untuk itu, tanpa melengahkan masa, kita beri laluan kepada saudara EBIUS untuk menjadi moderator kita pada pagi ini. Kita berikan tepukan gemuruh. Yes. Terima kasih uh, tuan pengerusi majlis. Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa Jangan terperanjat tengok saya kat depan ni. Eh? Saya hari ni nak buat soalan ni, bukan menjawab. Ha. Uh. <laughs> kalau saya jawab ah kacau. Jadi kita bagi ustaz menjawab hari ini Baiklah kepada semua kita ni sebenarnya bersyukur menjadi pot dilahirkan sebagai orang Melayu dan beragama Islam. Karena kita sentiasa bertanya khabar. Ustaz, yang ni saya tak buat apa nak berkenan. Dia orang ni bila saya cakap orang Melayu dia orang muka macam confuse dia kat saya. <laughs> saya confirm Melayu kalau boleh saya boleh tunjuk IC. Si tak sebab tengok muka confuse kat saya ni. Ha, baik. Baiklah, ha, hari ni tajuk dia ya, bersama ahli panel kita Ustaz Azhar Idrus yang saya hormati ha, Yang sentiasa kadang-kadang saya dengar ceramahnya di dalam uh, YouTube Yang sama-sama kita dengar ya ceramah dalam uh, YouTube Banyak sangat dah kalau kita buka, kita klik ya Azhar Idrus Keluarlah daripada dulu sampai sekarang semua Ha, ya. Jadi hari ini dapat bersama-sama dengan kita Di hadapan kita, dapat kita sentuh Dapat kita lihat secara live Memang handsome orangnya Sebut pasal handsome Ustaz Dan dengan tajuk kita hari ini Aku Ramadan dan Facebook Apa kena mengenanya Ramadan dengan Facebook ni ya? Tetapi betul Facebook ni Ustaz Kalau misal kata Kita masuk ke dalam Facebook Secara suka-suka kita dia Mungkin boleh jadi fitnah Contohnya Ustaz Uh, dua tiga bulan lepas ada tiga perkara berlaku kepada saya ni. Facebook ni punya soal. Ha, cerita yang pertama ada satu mamak mamat ni jumpa saya di Perlis ambil gambar begitu begini dengan saya dia post dalam Facebook. Gambar dia gambar saya tengah post. Dia pun tulis di situ, "Hu, tak sangka semalam berjumpa dengan seorang artis yang terkenal, Yusri KRU," kata dia. <laughs> Tapi saya tak kecil hati Ustaz. Saya tak kecik hati. Saya sabar aje. Kan? Ha, sabar aje. Lepas tu pula beberapa bulan lepas tu keluar pula satu lagi. Perempuan pula Ustaz. Oh. Ha. Apa kata perempuan dalam Facebook? Kalau lah saya tahu Abius tu handsome dan gebu, dah lama saya cari dia. Ha, ha, ha. Pun saya tak marah Ustaz. Yang nak marah sikit ada. Semalam dia kata, saya pergi tengok bola. Kebetulan depan saya Negeri Sembilan lawan lain Depan saya abuse Susah nak tengok Terlindung tengok orang bola Cat telinga dia dia kata ha, Yang tu ada sikit terasa lah Ustaz ha, Jadi Hari ini kita nak minta pencerahan daripada Ustaz Tentang Apa peranan dia Facebook ni Lepas tu pula apa sangkut-pautnya dalam bulan Ramadan ni kan dengan soalan-soalan. Jadi saya nak minta pembukaan daripada Ustaz. Uh, Facebook ni pandangan Ustaz dan juga Islam tentang Facebook ni dahulu. Selepas tu barulah kita nampak gaya Ustaz hari ni sampai ke empat setengah petang kita ni. Ada soalan. <laughs> Jadi baik. Silakan Ustaz untuk pembukaan dulu. Muka dimah mahluk. Silakan. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'du Yang kita hormati pengurusi majlis kita pada pagi ini Yang saya kasihi sahabat saya Saudara Abi Yus Yang menjadi moderator kita pada majlis kita di pagi ini Seluruh sob kepimpinan media Karangkraf Semua staff Karangkraf muslimin muslimat yang menjadi tetamu Allah. Ah ha, sekalian sama-sama kita panjatkan syukur kepada Allah yang selalu memberi keizinan kepada kita berada dalam majlis majlis ilmu seperti ini. Mudah-mudahan apa yang kita usahakan pada pagi ini tertulis sebagai suatu amal soleh dalam buku catatan amal kita yang akan memberi keuntungan kepada kita pada hari kita bertemu dengan Allah di Yaumul al Mahsyar nanti insya-Allah. <tuh> Baik aa Tajuk kita, tazkirah kita sedikit sebelum kita menjawab soalan Aku, Facebook dan Ramadan Dan apa kena-mengenanya Ramadan dengan Facebook Baik, zaman saya dulu 80-an lah 80-an, masa tak ada tu Facebook Zaman tu ingat pakai kaset Kaset lah Jadi kalau nak ke depan sikit lagu depan Ni forward Kalau ni forward tu tak larat masuk dengan peng, pusing Pusing sangat Napa? Ah, nak dengar lagu Black Dog Bone. <laughs> nah, kadang-kadang ah, siapa tengah lagu dah pusing balik. Pusing kau ni balik susah nak cari lagu. Neh, zaman tu. Neh, masa tu Abi Yus masa tu Abi dia ada mana satu? Tahun 85. 85 dah mula berlagun lah Ustaz yeah. Saya 83 mula berlagun 83 start ha, lah ha. ha. Tapi masa tu <laughs> faham, Tak pandai faham. pakai tu lagi Keputih lagi Masa tu belum dapat IC ha, Malaysia Betul-betul ha, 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 betul, betul tak lebih kurang lah Betul-betul <laughs> <tu>, betul? <laughs> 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 Baru 2-3 tahun ni <laughs> yang <laughs> <I> dapat <laughs> Allah Rabbina Aku rasa dah ni <laughs> Jadi sekarang itulah Ya, bila sebut maknanya kehidupan kita ni makin lama sebenarnya makin baik Sebab ini telah dijanjikan oleh Nabi SAW Keadaan akhir zaman semuanya makin baik ya, Semua makin baik Talipung dulu zaman 80-an pakai, pakai yang tekan tu dah ne, Ada yang masih pakai pula Pakai pula ya, Talipung ha, Masuk 90-an ada handset kat tangan dah Nah, tapi besarlah. Ha, Primero besar gitu. Tahun 90. Neh, kalau berjalan malam-malam bagus pakai Primero tu. Pasal anjing tak kejar besar. Neh, anjing tengok takut. Neh. Ha, leni Allahu Rabbi berhenti kat traffic light. Awek cakap seorang. Kita ingat gila. Dak ada handset buat kat tudung. Neh. <laughs> Neh, makna canggihnya nikmat Allah. Maka di antara nikmat itu ni internet. Neh, maka dalam setengah dalam internet ni pula antara ni Facebook. Facebook ni surat khabar sebenarnya. Berita, neh. Ha. tahun 85 saya di Jalan Changsaling utusan Melayu masa tu makan gaji, makan nasi tapi dengan dapat gaji. Dah. ah, neh. Masa itulah <coughs> surat khabar. Jadi bila kita nak keluar suatu-suatu berita, kita kena pergi ke jabat surat khabar. Eh, saya bukan bahagian berita masa tu, saya iklan neh tu samla yu jalan chansali saya iklan neh ha jadi kita nak keluar macam abai nak keluar berita ha. mencari nenek saudara yang hilang sejak zaman Jepun ha dia panggil iklan istimewa zaman tu nak keluar harganya RM15 sici contoh tapi tak boleh keluar selalu okey seminggu dari sekarang 8 hari lagi keluar sekali keluar 15 ha nak repeat tak repeat dua kali lagi 30 neh ha tu sok khabar Facebook ni lagi canggih. Facebook ini sendiri punya suar kabar. Kita lapor, kita tulis dan kita siarkan. Tak payah tunggu maknanya kan ya, uh, editor apa semua. Kita tulis dan kita siar. Worldwide, seluruh dunia boleh nampak. Neh, abi tulis uh, Lapor lapo peroh. abi tulis. Betul sa. Pastu share, ting orang boleh baca dah tu ni jelebu. Hmm. siang anak saudara aku lapar perut. Hmm. Ah <laughs> ha, tu kata. Kuala pilah zak kolepilah. pilah. Ha, kolepilah ha. tu kata. Neh. Ha. Contoh. Jadi itulah di antara nikmat Allah beri kepada kita. Kita tulis tu kita tekan seluruh dunia boleh baca. Dulu kalau nak tahu surat Allah rabbiatau surat. Ni. Tulis surat geng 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 salah tulis, tulis semula. Tulis comel apa semua dah nak ha, Masuk dalam sapu surat Pergi kedai beli stamp 20 sen, 15 sen Neh, Tepek pula stamp situ Nak atur surat, kawan duduk di Johor Kita duduk di Tiranung Neh, ha, Kalau jenis yang Kau terima tu orang puang Ubuh bedok ni lah surat <gulis> Ubuh bedok ha, Buka kawan tu tengah tidur buka Baru habis putih muka Nah, ha, zaman dulu Ada seorang makcik tu Dia tepek stand Dok lekat tak lekat stain. Masa tu gambar Tung Mahdi, tapi belum tung lagi masa tu Dr. Mahdi. Neh. Ha, kan ada gambar-gambar ikut pemimpin ha. negara kadang-kadang. Ya, ya. Yeah, yeah. Dia jilat tepek tak lekat. Dia jilat tepek lekat tangan. Rupanya dia jilat atas gambar Mahdi tu. Jadi <laughs> dia tak lekat, lekat tangan. <laughs> Terbalik, lah. Terbalik lah <laughs> Jadi sekarang senang dia Makcik tua ni dia nak kampok ke cucu dia Dia begitu begini, begitu begini Sakit pinggang apa-apa Ada Facebook makcik Tok ada Facebook Ah, ha, Pak saudara ada Facebook Ada mulai grup Ne Maknanya grup apa ni ni secret group semua anak beranak Allahu rabbi cukup senang ne ah ha, orang-orang puang pula nak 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 tahu resipi Dulu kena tunggu TV keluar seminggu dua kali resipi pukul enam petang. Nah, kalau tengah mandi tu dengar mak resipi berlari keluar dekat dalam katuala. Nampak saling telur ayam 8 biji. Aha, cuka 9 botol. Dah yang pembanya garam 11 kilo. Ha ah, tulis Lenin dalam Facebook macam-macam. Leh Allah Rabbi nikmat Allah. <coughs> Tapi yeah. jagalah apa saja tindakan kita ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun ati Allah kata tidak ada sesuatu yang kamu buat yang mu cakap, mu tulis kanan kiri ada orang yang menulis nampak ha, yang baik yang kanan tulis alhamdulillah kalau yang tak molek yang kiri tulis naudzubillah tak leh lepas dah ne? semua orang tulis jadi sebab itulah kalau facebook kalau kita nak post gambar postlah gambar yang baik Nampak? Kalau kita nak tulis, tulis yang baik. Nak? Haa, ni mari-mari Ramadan. Nah, kadang-kadang dia ambil gambar orang Belanga, yang aib, saudaranya, kalau saudara dia, dia tak poh. Nak, mata keluar Tercabut, hmm. lidah terjelek. Kalau Abie punya pak saudara, gambar accident, lidah terjelek, hmm. Abie share tak dengan orang? Eh, mestilah tak. tak. Ah, tapi dia boleh post orang punya gambar. Nampak? Bayangkanlah saudara dia tengok Anak dia tengok Isteri dia tengok Sedih tak orang ha, Ini orang-orang yang bahaya zaman ni Dia tak peduli Dia kira dia post dulu Dia yang mula-mula post Dia kira legend lah dia Orang lain akan share daripada dia Dia tak kira. ha, ini Nabi sebut dah Panduan mu hidup di zaman mana pun Zaman Facebook ke Zaman Bookface ke Tak kira apa lagi yang terbit lepas Facebook katakan 10 tahun lagi Facebook ni tak laku dah. Ada hak baru pula contohnya. Neh. Hmm. Ha. Satu saja Nabi pesan. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khaira aw liyasmut. Siapa yang beriman dengan Allah dan hari kiamat. Maksudnya dia percaya adanya azab kalau dia melakukan perkara yang salah. Maka fal yakul khaira kata yang baik saja. Kata benda yang baik Maknanya mu tulis Facebook tulis yang baik Instagram tulis yang baik Whatsapp tulis yang baik Nah, Whatsapp ni Ustaz kan kadang, kadang WhatsApp, ada Whatsapp group ni kan ha. Kan kadang, kadang pening juga Ustaz Kisah dia masak apa terung tak cukup uh, tak cukup garam pun dia cerita dalam tu Tak apa tu sebab ha. dia tak buat dosa ke orang oh, tak ha, apa, Dia ya? panggil bodoh seorang je tu ha. <laughs> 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 Dia yang bodoh ramai ni <laughs> Yang bodoh ramai dan juga membodohkan orang ni. Itu macam mana Ustaz? Dia gini, ha. tiga perkara kita ni Tak kira 24 jam ni hidup kita Tiga perkara je kita buat Satu pahala, yang kedua dosa Yang ketiga tak ada pahala, tak ada dosa ha. Jadi kalau rasa tak mahu buat pahala Buatlah yang tak ada pahala, tak ada dosa Lebih hmm. baik daripada buat yang memang dosa oh. ha. Yang dosa macam tadi lah Nak gambar Mok orang jatuh motor Kain terselok, nampak underwear dia ambil gambar pos dalam facebook orang pun share 80 orang. Kalau mak dia terselok kain dia pos, tak. Hmm. Ha, ini jahat ni. Ini contoh ni benda dosa. Benda yang baik tadi, fal yakul khaira kita pos benda yang baik. Kalau orang pandai Quran hadis, dia pos ayat Quran, pos hadis, hmm. orang tahu kat kata-kata ulama, dia pos dak pun benda-benda yang baik di sebuah keduniaan. cara membetulkan maknanya ha? apa benda ni injin yang rosak. Ha, hmm. cara menggosok dengan betul hmm. Cara nak goreng ikan supaya ketang tidak menjadi kerah Itu benda yang baik juga hmm. tak, tak tigit, al Quran dan hadith yeah. nah. ha, yeah. Jadi Dia yang baik ni yang tidak baik Di tengah dia ada satu perkara lagi Nak kata baik pun tidak Nak kata jahat pun tidak Macam tadi hmm. ha, Di kapal yeah. Tak kurang bubuh kunyik lah, lah. Nah, hmm. ha, Ada je hmm. juga Tapi baik pada duduk kena korang pada duduk memburuk-burukkan keluarga orang pada duduk fitnah duduk laga orang ah ha? baik hak tengah tadi kalau kamu tak mampu nak jadi yang memang wujud pahala bagi kamu nah ada gak jenis lagu ni tapi kita tak boleh nak marah dia buat benda tu tak ada pahala tapi dia tidak kacau orang dia tidak buat benda yang haram nah eh, pukul 9 pagi ting kita dengar dalam facebook dia kita masuk kita tengok eh dia tulis lapar peruknya lapar peruk dia tulis <ables> Oh lapar perut Tak ada orang naik like. Dia seorang je Naik <laughs> Lepas pukul 10 Kita buat-buat kerja Ting bunyi pulak Eh hey, <laughs> kita tengok pulak hmm, Nak pergi makan lah ha. Pulak dah Pulak <laughs> lama senyap Pukul 11 pulak bunyi Ting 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 Kita pergi baca Dia tulis <laughs> <laughs> ha. Kenyang pulak dah ha. Kenyang lah Itu dia panggil bodoh seorang Dah <laughs> Mana tiga-tiga tak ada orang like tu. Tak ada. <laughs> dia soal dia jawab. Dia soal Aha, dia, dia jawab. Naik, dia dia seorang like. <laughs> <laughs> Jadi hak tu lebih baik daripada duduk kutuk kau orang, duduk hina kau orang, duduk cara mengumpat kau orang. Faham tak lagi? Baik mu seorang. Dah <laughs> apa? Ha tu. Ramai juga bodoh seorang tu. <laughs> Ha, cuma baik kita lah Jadi bila kita buat benda yang baik Dia akan jadi pahala Bila kita buat benda yang jahat Dia akan bawa dosa Jadi bila sebut dakwah Dakwah ni bukan maknanya kita pakai kopiah Dakwah bukan pakai begini Dakwah tu bahasa Arab Bahasa Melayunya Ajak orang buat benda yang baik Jadi kalau dulu kita dakwah Kita tulis buku Tulis kitab Nah sekarang Antara dakwah Guna Facebook Nampak? Ha, boleh guna Ramai orang berdakwah Menggunakan Facebook nah dengan youtube dan sebagainya neh ha mari sini kita begini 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 malam ini jangan lupa nah niat puasa esok hari atu nah, benda-benda yang baik neh ha kita nak bukan mesti mengajar begini baru orang panggil dakwah neh ha nah, bukan mesti kena ada janggut panjang baru boleh orang dakwah neh umpamanya betul Ustaz. saya kalau kena saya ni 3 tahun ni Ustaz. tu Tiga tahun mu panjang ni. Tu hari tu potong pula dekat tukang gunting punya marah kat dia. Semua nak bola tu lama. Ha, kan? Tapi Kalau... nak lerah panjang senang. Ha. Dia cok bulu jagung. <laughs> <laughs> Baiklah Ustaz. Ha. Kita kelanjut. Ustaz Azhar ni sebenarnya kalau kita biar agang dia tak ada muka dimah. Dia terus sampai penutup kan. Jadi kita potong lah tengah-tengah ha. Ustaz. So Soalan okay. banyaknya. Ha. Baik katanya ini mengenai dengan uh, Ramadan dan juga Facebook ni lah dalam bulan puasa dia kata. Kita tengah berpuasa. Jadi kita tengok ada orang post gambar-gambar makanan yang lazat-lazat sangat mm, katanya. Mm. Sampai kan meleleh heli orang yang tengok ni. Mm. Sampai dia ada nafsu nak makan. Terbuka apa uh, nafsu untuk nak makan. Sampailah katanya batal lah puasanya. Ha, hingga batal membatalkan puasanya. Jadi nak tahu apakah hukumnya ke atas kita yang mengupload gambar-gambar makanan berkenaan. Baik. Ha. Bila bulan puasa boleh tak kita letak post gambar-gambar makanan siapa orang yang tengok gambar kita tu bukan saja like sampai rebah depan komputer. <laughs> Mana? Mana terliurnya tengok. Telio, telio. Nah, ha jadi hukum kita post sebab baru-baru ini adalah bunyi desa-desu mengatakan ada orang kata haram. Kita letak gambar makanan bila ada orang tengok dia terliur kita berdosa. Jawabnya tidak begitu. Asal ceritanya Rasulullah kata kalau kita beli satu makanan atau kita masak makanan Lalu jiran kita lihat atau jiran kita tercium baunya Sunat kita bagi kepada jiran Bila sunat tu jika jiran kita orang yang senang Tapi kalau jiran kita orang yang kelaparan wajib kita bagi Kita bawa balik beli rambut tang, contohnya bawa ngek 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 ngek, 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 ngek balik rambut tang eh, lima, lima kilo eh, jiran kita tengok comelnya rambut tang sunat bagi kalau dia tak nampak tak apa ni kalau dia nampak sunat bagi ha, dia lagu tu ne? ha, masalah gambar ni orang kias saja yang sebenarnya tidak haram cuma ulama kata janganlah kita ketika berdang berpuasa nak penayang-nayangkan gambar makanan kerana tak semua orang mampu beli yang kita nak tunjuk tadi neh ha tapi gitulah nak kata haram saya tak berani neh bulan puasa ulama kata bukan saja Facebook makruh kita menengok-nengok makanan walaupun tak post pukul 10 pagi puasa neh pukul 10 pagi pergi dapur je tengok ayam golelek hmm, tutup balik pukul 11 tengok hmm, ada lagi tutup balik kita puasa makruh. Sebab apa? Sebab kadang-kadang hati kita lah duk rindu ke makan. Dan kan puasa ini bukan nak ingat ke makanan. Jadi hukumnya makruh saja kalau kita melampau-lampau duk tunjuk makanan, goreng ha. gitu begini. Makruhlah bagi orang yang yang mempuasa. Ya. Tapi orang yang batal puasa tadi tu jono tu. Yang batal orang yang post tak terlibat Siapa suruh mungkin makan Jadi apa? ha. Jadi hukumnya kepada orang yang batal puasa tu Apalah maknanya Dia seorang lah bodoh Nampak <laughs> <laughs> tak apa pula apa makanan dia berbuka nak salah kat orang pula. Kalau okay. kita habis berdosa habis tuan-tuan restoran ada gambar-gambar tu. Gambar resipi, gambar dekat signboard dan sebagainya. Hmm. Haranglah tak boleh kata lagu tu. Oh. Nah, cuma dah ketika berpuasa jangan kita tunjuk-tunjuk sangat kat orang gambar-gambar makanan. Hmm. Tu maksudnya. Neh, hmm. ha, sebab orang perempuan zaman ini kan. Uh -uh. Ha. Kalau di kolej pilih tahu tak berapa belanja leni hantaran. An Allah. Saya sekali belum dua kalo kali tahu, belum. Kalau tahu, kalau tahu. Tak tahu saya. Tak. <laughs> <laughs> tak apa, pasal dia tahu Kalau dapat IC boleh kami apa ha, sini. Boleh, nah, boleh. <laughs> dia Tengah mencari ya, ni. Tengah mencari. <laughs> Baiklah Ustaz. <laughs> ha, seterusnya pula soalannya. Baik. Ha. Jadi orang ni dia postkan resepi di dalam Facebook. Baik. Postkan resepi, jadi saya baca lah. Kalau saya baca resepi ni, saya pun berkenan dengan resepi ni, saya pun ambil. Jadi orang tu tahu. Contoh dia tahu lah ada orang ambil. Jadi dia pula tak halalkan. Dia kata aku tak halalkan resipi yang aku bagi tu. Hmm. Itu ha, macam mana pula <laughs> tu dia begini. Kalau kita publishkan dia, maka kita halalkan dia. Dia asal ni hak orang, dia ada tiga jenis. Yang pertama, tuan dia mengizinkan. Yang kedua, tuan dia tidak mengizinkan. Yang ketiga, tidak tahu tuan izin atau tidak atau izin. Kita tak tahu. Yang pertama Tuhan Tuhan dia izin. Dia tulis itu. silakan share. Ha, mana jelas? jelas. Ambil lah contoh. Neh, ha, macam jiran kita juga, neh, di tepi barang-barang kat dapur itu kepada jiran-jiran saya, siapa nak pinjam, ambil terus. Ah ha, tu senang, dah tahu dia izin. Neh. okay begini. Okay. Yang kedua memang tuan dia tidak mengizinkan. Ah ha, tu tak boleh. Hak orang. Neh. Ah ha, jadi kalau kita tak izin Jangan kita tulis resipi itu pada publik. Nampak? Haa, begitu. Yang ketiga pula, tak tahu izin ke tidak, izin ke tidak, izin ke tidak. Izin ke tidak, izin ke tidak. Balik kepada orang uruh, dia panggil. Kebiasaan. Kebiasaannya kalau kita letak resipi, tulis-tulis, memang untuk share atau tidak. Pada adatnya untuk share. Jadi hukumnya boleh ambil, tak salah. Nampak tak? Haa, macam kata, jangan tengok baju saya. Haa, macam abie beli bakar kasut baru. ya. Neh eh, kasut ni lama lama beli dah. Iya, yeah. cuma baru pakai. Ah, <laughs> tu kata, pasal tak boleh tengok pakai kasut ni. Oh, Ayo. Nah. Hmm. Jadi kalau pakai kasut ni, jalan, kat cokir tu, ah. ada budak-budak tengok, ada bete, hey, jangan tengok kasut saya, boleh gitu? Ah, tak, bolehlah, saya tak boleh. Tak boleh. Kita pakai, kita bawa. Ah, boleh, boleh. Tak mau bagi orang tengok, pakai kemudian masuk dalam plastik. Ah. Dah, ah, dia lagu tu. <laughs> Nanti saya cuba soal. Ha baik. Ah ha. <laughs> ha, tapi ini ada kena mengena dengan Ramadan ke tak tapi tak apalah kita soal lah, Ustaz eh. Ya. Ustaz Azhar ni dia spontannya soal lah pun nak soal pun. Baiklah. Soalan yang ketiga ni seorang ibu meletakkan mas kahwin 15K tetapi waktu nikah. Ah ha. tetapi waktu nikah si lelaki bawa mas kahwin 8K. Dia tetapkan 15K tapi waktu nikah tu dia bawa 8K hasil perbincangan bakal isteri dan bakal suami. Mereka dah setuju jadi 8K sahaja. Setuju jadi, mereka dah setuju jadi 8K sahaja. Tetapi si ibu tidak dimaklumkan dan menyebabkan ibu terkejut pada majlis nikah. Apakah kita berdosa pada ibu sebab tidak memaklumkan perkara sebenar? Ah, ah. molek molek molek. Ha tu. Tu petanda. Panjang soalannya Ustaz. Biar tak apa panjang. Kena jawab panjangnya. Ha, ah, tak apa. dijawab jawab pendek sekali hari ini. Ha. Bila sebut maknanya K, K ni makna ribu lah. Nah, ha. Orang yang paling banyak K ni Datuk K lah. <laughs> <laughs> dia, dia. dia. Ha. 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 Baik. <coughs> Jadi bila katanya perjanjian asalnya mak dia letak harga 15K, 15 ribu. Hmm. Tapi masa nak akad nikah, hanya bawa 8 ribu sahaja. Hmm. Rupanya mereka sudah berpakat untuk kurangkan daripada 15 ribu hantaran ni ataupun mas kahwin. Kepada 8,000 Tapi ibu ni tidak diberitahu Pensang dengar <laughs> Nampak tak? Pasal ibu target nak 15 nah, Nak ambil my B second hand <laughs> <laughs> nampaknya <ni? laughs> tak? Tiba-tiba lapang 8 dah got gallon kuda je lah nah. <laughs> Contoh Yang pertama kita kena ingat Apakah fungsi ibu dan ayah Dalam perkahwinan Bila nak ada majlis Yang pertama ayah itu sebagai wali Ibu bukan wali Kalau ibu tak setuju pun sah nikah Nah, dia tidak ada kena mengena dengan sah atau tidak sah. Nah, bahkan kalau kita menggunakan wali yang memang daripada pihak ibu sekalipun tidak sah nikah. Sebab Islam tidak memberi sebarang kuasa kepada pihak ibu dalam nak mengesahkan nikah atau menetapkan wang hantaran. Mak jadi wali sah tak? Tak sah nikah. Bapak saudara tapi adik-beradik mak tak sah nikah. Faham? Kalau apa saja nak jadi wali tapi dia turun kok belah mak, tidak sah nikah. Dia kena sebelah ayah. Neh. Ah, kemudian pula bila kata mak kata 15000, ayah kata 10 sudah. Siapa betul? Siapa menang? Menang ayah. Kerana Allah kata ar-rijal qawwamun 'ala nisa Dalam kes dia apa-apa pun kuasa ayah mandatory. Nampak? Ha, cuma mak ini ...sebagai penasihat. neh, Pelbagai penasihat. Nampak? Tak? Jadi kalau dalam kes ini... ...nikahnya sah. Yang penting akad itu. Bila akad dengan sepuluh... ...jawab dengan sepuluh. Yang tak sah ni... ...aku nikahkan akan dikau... ...wahai hitam bin kelabu... ...dengan hijau binti kuning-kuning. Contoh. <laughs> <laughs> Nampak ada kali tengok klien dia kata dia kata tak mau tengok ke sebab dia sebab aku nikah akan nikah hitam tu <laughs> <dengan> saya. <laughs> Jadi tengah <terasa> tu <laughs> <laughs> dengan mas kahwinnya a 15000 ringgit. Jawapnya pengantin aku terimalah nikahnya dengan mas kahwin 8000 ah tak sah. Sebab tanahku berlawanan tapi kalau mudah setuju 8, Sah dengan 8. Tujuh dua puluh Sah dengan dua puluh Nampak? Dia kira akad tu saja Hak luar daripada akad Masalah perjanjian sama mu Bila kamu berjanji Tunaikanlah janji Sebab tu yang tak nak faham Ada dua perkara Dalam bab duit-duit ni Yang pertama mas kahwin Yang kedua hantaran Dalam Quran tidak sebut hantaran Mas kahwin dalam akad Hantaran ni adat Jadi adat Bukan agama. Cuma kita kena tunai kalau kita berjanji. Kita berjanji nak beri 10 ribu hantaran. Maka dalam, dalam dalam Quran tak sebut. Dah mahu berjanji, mahu tunai lah. Bayarlah 10 ribu. Nah, dah mahu berjanji nak beri 30 ribu, beri 30 ribu. Nah, ha, jangan kita menyalahi janji. Jangan kita panggil, ah, tak ada lah hantaran bukan. Ada dalam Quran. Betul dalam Quran mas kahwin saja 100 ringgit. Tapi kauak sudah berjanji dengan pihak pengantin untuk memberi 10 ribu ringgit. Siapa suruh berjanji? Kalau tak mampu berjanji dengan benda yang kita mampu. Nah, yang kedua, janganlah letak tinggi sangat sampai 15 ribu. Melainkan barang harga yang patut. Nah, saya nak jual KB satu kereta kereta ni saya beli tahun 88. Yeah. Ha, ne, iaitu Proton Saga. Mm -hmm. Nampak? Eh, ha, Proton Saga tahun 88. Ni 2016 nak jual, Duh 30 tahun dah pakai. Ne, agak-agak saya nak jual dalam 83,000. Eh, bini nak beli tak? <laughs> <laughs> Tentulah tak Ustaz ah, ha, Sebab dia sekarang dalam RM3,000 atau RM2,500 saja ha. Tapi kalau kita kata nak jual harga RM100,000 RM85,000 Masjid tahun 2003. Munasabah. Jadi betul tu letak hantaran tinggi-tinggi bukan tak boleh. Sejuta pun boleh. Tapi biarlah padan dengan harga barang yang kita nak jual. Hmm. Tapi Aa. tadi ustaz uh, hukumnya katanya pada orang yang tak bagi tahu maknya tu. Uh, ada apa hukumnya tu katanya? Hukum mesti bagi tahu dia begini. Apa-apa saja walaupun mak itu tidak menjadi wali tapi jangan buat benda-benda yang boleh mengecilkan hati mak kita. Sebab kita sebagai anak Nanti anak kita pula kecilkan hati kita Bang, ha. Walaupun mak itu tidak ada kuasa Tapi janganlah buat kejutan lagu tu Kalau maknanya diturunkan daripada 15 kepada 8 Cakap molek-molek dengan mak InsyaAllah neh. ha, Tapi orang perempuan ni payah sikit ne, neh. Ha. Dia memang dalam bab ni dia lah kepalanya neh. ha, Kalau kata ayah kata setuju Mak tak setuju tak jadi Nah, ha. Sebab mahal sangat Mahal sangat Pengantin laki-laki kau ke perempuan Pujuklah ayahmu. Ah ayah gua ni ayah. Ah uh, ayah tak apa belah ke ribu ke berapa ribu asal ikhlas saja. Nampak? Ha ah, mari mak tanya terus tak ayah ni. <improhib Floyd appeal> Nampak? Abang, saya yang beranak ke dia. Apa pula ikut suka berapa-berapa. Nampak? Dia ayah. Ayah enda tu. <improhib>. <improhib> <improhib <lifespan> <improhibisol> <improhib <Fnitting> Okeylah. Okay, Baiklah, kita soalan kita ni nampaknya Uh, kira santai dan bebas lah Aha. Sebabnya dia mengata Jok pergi ni Alapulak. uh, Ni dah Hukumnya kata apa Hukumnya seseorang tu Dia tak suka dengan orang tu Sebab orang tu penipu lidah bercabang Tapi dia bila depan dengan orang tu Dia pura-pura suka uh, Katanya Soalan yang ini ha. Uh. Baik Kita tak suka ke seseorang Tak kira lah apa kes Kita buat-buat suka Jawabnya Kalau pada asal tak boleh buat lagu tu itu dipanggil lakonan. Lakonan ini dalam tempat set lakonan saja boleh. Di luar realiti jangan kita berlakon. Nampak? Kalau kita tak suka, kita kabur kita tak suka. Melainkan bila kita tunjuk yang kita tak suka, mudarat kepada kita. Barulah boleh kita tunjukkan kita suka. Nampak? Sebab tak boleh. Kadang-kadang kita membawa kepada pembohongan. Orang yang memang tidak baik, kita puji-puji dia. Ini dilarang syarat. Sebab dia orang yang tidak baik jangan puji tetapi kritik dia. Dengan kritik itu membina dia. Kalau kita puji makin teruk dia. Melainkan kalau kita kritik kita dia ambil tindakan yang menyusahkan akan anak kita, mudaratkan kita, kehidupan kita, maka Islam membenarkan kita buat-buat suka. Ha, jadi asalnya kalau dibenarkan semua boleh buat-buat suka punah masyarakat ni. Nah, jadi kita pun tertipu. Eh, ha, dia jangan jangan buat lagu tu. Eh, nak tunjuk kita ni suka kerja. Belakang kita duduk kutuk pula. Depan buat-buat suka jadi tidak ada dalam alam realiti. Duduk dalam drama swasta tak mau. Macam drama, hmm. action, pakai kot, masuk dalam masjid. Hmm. Nah, 380. Kat, ya, kat balik naik on the, oh, the ha. scene. <laughs> nah, Baju kot hantar studio punya. <laughs> dia pakai baju bander je ni nah. <laughs> ha contoh yeah. ha saya dah lama tak berlakon ustaz eh? saya dah lama tak berlakon dah ha. <laughs> <laughs> baiklah start seterusnya ni, ha. ni ada kena mengenal dengan facebook dia ha. katanya pasal left group ni eh bila ha. orang invite kita bila admin invite kita ha, masuk kita lah, sangat bersiatilah tiba-tiba kita left group katanya hukum lah dia tanya hukum kita left group menyebabkan orang-orang yang berada di dalam group tadi Uh, uh, macam uh, terpinga-pinga uh, terpinga fitnah kita atau uh, uh, macam terfikir bahawa apa masalah dia ni uh, kan sampai keluar jadi apa kan hukum itu kita dah terima mula-mula lepas tu kita left di grup tu Ada bunyi bunyi kadang ada orang dengar orang kata kalau kita left grup ini memutuskan silaturahim hmm. Jawabnya salah bila kita left grup bukan putus silaturahim putus silaturahim ni haram dosa besar berat sangat tu hmm. neh ha, Putus silaturahim Maknanya ada bapak saudara Buang bapak saudara tu contoh Kalau left group Bukan siapa lagu tu neh. ha. Kada, Jaman left group ini Kadang-kadang dia ada Berbagai-bagai alasan Kadang-kadang dia tak suka kadang, -kadang orang Yang berbuah-buah dalam tu Kadang-kadang left group Dalam group itu Dia ada paedah Kadang-kadang dalam grup itu banyak sangat ting tong ting tong ting tong ting tong ting dia pun tak dang nak tengok pada habis masa gitu saja. neh. Kadang-kadang ada orang yang dia tidak suka ada dalam grup itu. Kadang-kadang dan sebagainya lah. Dan kadang-kadang dia kena left grup dulu kerana dia nak format telefon dan sebagainya. Macam-macam anda yang boleh jadi. Cuma sebaik-baiknya kalau kita nak left grup, kalau kita tak mau nyatakan sebab, biarlah orang sudah tahu sebab dia. Ha. orang sudah tahu sebab, jadi orang tidak tertanya-tanya. Nah, ha. itulah cara kita nak berkawan. Bila kita nak keluar, kita minta maaf lah itu yang terbaik. Saya minta maaf, saya kena keluar grup. Bahasa saya banyak sangat grup. Ya. Dengan grup ini nasotnya lah, 800 grup saya ada. Dah ya. <laughs> sumpah banyak ya. sangat. Jadi ya. saya nak cari hak anak saudara saya WhatsApp nung no, bawah nom. Ya. Jadi susah sangat. Nah scroll saja 6 minggu baru jumpa. Faham ya. tak? Nak cari hak bini-bini dia dekat WhatsApp. Grup duk atas belaka. Ya. Ni bagi tahu sebab. Ha, jadi boleh live, tak ada masalah. kadang-kadang ya. eh. cerita betul. Macam saya cakap tadi ha. lah, Ustaz kan bila dalam apa grup WhatsApp ni dia cerita benda yang kadang benda yang tak apalah tadi contohnya kan dia kata jumpa kawan lama sama hmm. sekolah dulu hmm. oh sekarang ni dia kata dah lebam dua dekat daya dia kata oh lama betul dia sekarang <haha hara> saya pun masuk aku ni satu badan lebam tak apa pun dia kata terus tak balas apa tak ada siapa yang masuk selepas <hara> tu <hara> Benar ha. Satu badan Satu badan mana tahajud keluling, keluling. Tahajud keluling <hara> <hara> Kalau dai lebam sujud je ya? <hara> Oh ni geluling tu. <laughs> baik <laughs> rasa saya gua-gua. Okey baik. Apakah hukumnya berbelanja barang emas terutamanya apabila harga emas turun dan apabila nak raya? Apakah hukum berbelanja barang emas ni? Baik, nak belanja beli emas ni orang perempuan lah Neh, minta maaf lah. Dia orang perempuan. Ya. Orang perempuan ni kalau orang ganu panggil dengan emas ni dipanggil keramat hidup. Oh. Tahu keramat hidup. Ah, ha, sebab orang perempuan dengan emas ni tak boleh lekang dia. Kalau dia mati dah tu orang tutup dengan kain batik duk baca Yasin, dengar orang berlimah, bangun mayat. Dah. Ah. Air kosong je. Mari jauh-jauh. Ah tu kata, lain kali aku tak mari dah. Kau ha, kau sirap. Nah, ha, ha. bukan bukan nak mahal sangat. ha, baik, bila nak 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 raya nak beli emas. Apa kau beli emas, nak belanja nak raya dan sebagainya. Baik. Asalnya setiap perkara ini dia harus dulu kalau lain pada ibadah. Al aslu fi kulli syai al ibahah. Asal daripada tiap-tiap perbuatan-perbuatan kita semuanya boleh dulu. Ha? Hatta ja'ad dalil ala khilafi. Melainkan datang dalil menyalahi. Baru tak boleh. Patut tu Islam ni agama boleh. Dia tak boleh tu kemudian. Ada orang dia silap. Dia pergi mengajar seremah tak boleh. Seremah haram. Jadi ekstrim. Jangan over. Ne? Nah. Sederhana. Rasulullah bawa agama Islam ni sederhana. Ne? Nah. Jadi Islam asal boleh dulu. Menyanyi boleh, berlari boleh, bersokan boleh, meniaga boleh, kontrak boleh, projek boleh, makan angin boleh, melancong boleh. Semua boleh. Lepas tu belakang tu bawa di sempadan-sempadan dia. Jangan sampai begini, tak boleh. Jangan sampai macam ni kalau nak bersokang, tak boleh. Kalau nak menyanyi jangan sampai begini, tak boleh. Kalau menari jangan sampai begini, jadi tak boleh. Ha jadi orang perempuan ni nak belanja emas boleh. Nah, ha, bahkan emas ini elok kita beli. Neh, elok kita beli. Mei, Orang perempuan, kan, dia sekarang ni emas berapa sekilo? Tak ingat Muslimah berapa sekilo? Emas. 159. lima puluh sembilan. Sekilo tak dapat Kilo, ini. kilo, kilo. Kilo pun? Geren, gereng, gereng. Geren. Sekilo seratus lima puluh sembilan ribu. Jadi kalau sebulan, kita beli sekilo. Sebulan, sekilo. Ha. Bagi kat orang perempuan, ha. dia gitu. Ni? Nah. Ha. Itu yang terbaik. Nah. Ha. Jadi kita nak belanja, nak beli emas, nak beli perak, nak beli kereta, nak beli rumah pun beli je lah. Tak? Nah, beli je. Yang jangannya melampau batas, membazir yang tidak ada masalah. Tapi kalau emas ini tidak membazir, emas ini ah, harta macam kita beli tanah, macam kita beli rumah. Nah, ah, benda itu tidak rosak dan dia itu akan bertambah nilai. Hukumnya harus kita beli. Cuma kalau kita beli emas tu banyak, jangan lupa keluar zakat. Kalau jadi lebih daripada 85 miscall Belilah banyak banyak. Neh tahu tak miscall? Miscall miscall tu uh, <laughs> panggilan ah, uh, ah. panggilan tak ah. jawab ah, <laughs> <laughs> tu miscall lain. Ha. Nampak miscall ni bahasa Arab makna timbangan emas kita oh. pakai gram dia pakai miscall. Oh. Eh. Ah, <laughs> <laughs> nah, nah. ha, bukan alo alo nak tahu nah, tu lain hak tu. tu dak kau. Kau dak jawab hak tu. Nah. ah, jadi gitulah. Belilah mah jangan curi hak orang. Jangan benda daripada sumber yang tidak betul. Nah, dan jangan pula kita berbangga-bangga duk tunjuk orang kita harta banyak. Walaupun harta ini dibenarkan syarak. Kita boleh beli emas kilo, sekilo, sekilo, sepuluh kilo, dua puluh kilo. Belilah nak beli. Dan kita nak jual pun boleh balik. Kita beli hari tu 140 dulu paling murah baru ni 147,000 sekilo. Orang kata baru beli 130 kilo. Bang, ha, 147000 Lepas tu naik 157,000 dia jual balik dapat 10,000 satu kilo. Ni peniagaan yang haru pada syarak. Nah, ha, jadi kalau perempuan belilah. Tak ada masalah. Jadi Cuma orang lelaki boleh beli ke tak boleh beli emas ni? Lelaki-lelaki tak boleh kalau duit tak ada. Ha nah, dia gitu. Aku nak tanya tu. Jadi perempuan tadi kalau duit tak ada boleh beli, ya. Saya bukan apa saya tanya ustaz. Ha. Saya tanya tu bukan apa saya dulu bertanding lumba lari. Ha. Ya. Jangan main Ustaz so, Saya lumba lari menang dapat yeah, Johan. Ya yeah, yeah. yeah. <laughs> Lumba jadi, lari. Jadi dapat medal emas saya tak nak. Saya kata tak boleh. Nak lari tak... betul tak lumba lari? <laughs> <laughs> Dalam guni. Tapi hadiah dia emas Medal emas yang pertama kan Dapat Johan Tapi saya tak nak sepulang balik Sebab saya kata lelaki haram pakai emas Saya Itu silap Nanti siapa suruh tak mengaji Dalam Islam Lelaki-lelaki Haram pakai emas sebagai perhiasan Beli tak apa Beli tak apa Milik boleh Dapat hadiah boleh Orang bagi boleh terima Simpan Tak boleh pakai di tubuh Ah, jangan silap. Tak mengajilah tu. Ah, tak mengaji. Ha. <laughs> Awak ah. suka mengaji pergi belakong. <laughs> <laughs> jangan marah <bakal>, <laughs> Saya halal untuk <kanya> ustaz hari ni. Hai ustaz. Ni pula ni. Kata ah katanya apa pula hukum hukumnya kalau menunjuk-nunjuk benda mahal yang kita dan milik key di Facebook. Misalnya katanya kalau cerita pasal kucing mati lemas. Aa, tapi kita ambil gambar kucing tu ketika dia masih hidup. Bersama-sama pula dengan handbag LV kita yang berharga RM5,000 hingga RM7,000 Apakah kita nak cerita kesedihan sebab kucing mati Atau bangga dengan handbag Apa hukumnya orang yang begini Haa ha, <Sukur> ah, ni balas nak balas lah ni <Slak canned Matrix> Susu so nak balas lah tu. Nah, ha. Dia begitulah bila apa bila masing-masing punya suara kabar sendiri, bayangkanlah. Ha cuba bayang. Kita sekarang ni ada 5 6 suara kabar contoh yang bahasa Malaysia. Tu pun macam-macam cerita dah. Betul tak? Bayangkan setiap rakyat Malaysia seorang satu ada suara kabar sendiri. Maka berterabur habislah keluar. Nah, ha. dalam ada editor pun keluar juga terlepas juga. Neh yang silap letak iklan terbalik ada <laughs> apa? Neh macam-macam sebab apa? Sebab kita manusia. Jadi bila sebut Facebook ni suak kabar sendiri. Hmm. Nah, ha? saya se dia se dalam rumah mak ada suku suak kabar dia. Hmm. Neh anak ada suku, neh. Jadi begitu kita tidak dikawal lagi. Siapa kawal kita? Ilmu yang kawal kita. Bila tidak ada ilmu maka berterabolah kita. Termasuk tadilah nak tunjuk gambar baik dia saya, tiga ribu Ha? Tapi letaklah gambar kucing. Cantiknya kucing saya. Belakang nampak bed. Nah, ha? ha? Letih lah. Ha? Sekarang memandu sudah tiga jam memandu ni. Daripada Taiping. Nak kabur jang rado. Ha, faham tak? Tunjuk depan. Jalan jam. Jalan jam. Nak tunjuk tu steering. Wajah Faham tak? Ha? Contoh. neh. Jadi benda itu saya nak kata haram tak berani. Kalau buat lagu tu. neh nak kata haram tak berani. Nah, Sebab kadang-kadang kita tak dapat memiliki sesuatu perkara kerana kita masih belum mampu, bila kita dapat dia akan jadi excited. Bila kita dapat dan kita berasa nak tunjuk orang. Nah, jadi saya nak kata harang saya tak berani lah. Kalau nak tunjuk-tunjuk lagu tu cuma sebaik-baiknya kawal. Nah, jangan tunjuk sangat lah. Nah, ha, jangan tunjuk sangat. Relax, low profile itu terbaik. Nah, ha, tapi kadang-kadang kena juga. Kita Ustaz, tu naik lah, kereta ni sekali, kita naik eh. Orang pun ambil gambar tengok. Kita pula kena parok kena. Nak bawa dah pada kereta orang pun, bukan kereta kita. Neh, uh, dia nak ambil gambar, kita naik kereta dia. Dia bira dalam Facebook. Nah, orang yang tak berkenang, ha, lah, tengok. Nak tunjuk kekayaan dah. Ini jadi masalah. Loh. Pening kepala. Neh, jadi kita tuang punya harta. Niat kita. Kalau niat kita memang nak berbangga-bangga, kawal. Sebab tak ramai orang mampu macam kita. Ramai lagi orang susah. Bukan kata BLB. Nah, bek dia pun hak lama-lama tu pakai ikat dengan dawa lagu tu je. Neh, ha, ah, neh. Ada orang yang tunjuk seluar dia beli kat US, harga 3000 US. Ke duit kita 10000 ringgit. Nak, ha, ah, terkejut kan tu Allah. Neh, tapi nak kata haram tu tidak. Yang terbaik tersalah tunjuk kehebatan kehebatan kita. Neh, orang ambil tak apa, jangan kita buat. Tengok tukang pos tu siapa. Neh, harta orang lain, orang lain yang post. Tuan ni tak terlibat. Neh, ha, yang banyakkan lagu tu lah. Harta orang lain, orang lain yang gambar tu, orang yang post tu orang lain. Jangan tuan punya barang. Nah, ha, ni, tapi perempuan tu gitulah dia lemah sikit neh dia akal kurang sikit nabi kata <gat tuk> dah di, dia suka tunjuk benda-benda lagu tu neh ha tunjuk gitu, tunjuk duit tunjuk apa tunjuk muka tunjuk macam-macam habis macam? benda <sumuk> nak tunjuk neh kalau boleh tapak kaki tu nak akat gitu tunjuk tapak kaki dia neh apa puas dah tunjuk hidung ha tuan -tuan. <tuk> <tuk> Baik, Ustaz, sekarang kita cerita pasal viral viral ni lah eh. viral viral banyak uh, di viralkan benda-benda yang tak betul contohnya tentang kematian tentang <tuk> apa ni macam mana pandangan ustaz sebab itulah laki-laki pun satu hal juga Jenis hmm. kalau perempuan Jenis laki-laki ni dia jenis nak tunjuk dia ni hebat Itu kebodohan laki-laki Dia suka tunjuk dia hebat Di antaranya Satu-satu benda yang baru dia dapat Dia nak awal sekali Nak viralkan Nak postkan Supaya orang tu share daripada dia Sedangkan kadang-kadang benda itu daripada orang fasik Allah kata bila datang cerita lagu tu Patapayanu Biar benda yang baik hmm. Benda yang sahih Banyak sangat sekarang ini Neh Dua tiga hari lepas tu banyak Dalam masa kita duduk tanya Ni ustaz ke betul ke ni gini gini Tak boleh kata pada isteri Tak boleh marah isteri Tak boleh suara tinggi pada isteri Bang, ha, Bawah tulis UAI Aku juga kena Nah, ha, Banyak hukum-hukum yang mengarut. Bawah UAI Contoh yeah. Dah wira dah ada orang yang dapat maklumat benda ni palsu. Okey. Ada orang tak dapat maklumat 5,000 orang tak dapat maklumat. Dia kata dia kecam kita. Ha, ini cerita ni. Ini fitnah akhir zaman. Sebab tu kita kena bijak sangat. Eh, ha, jangan bodoh sangat sangat bodoh sikit sudah. Neh, benda-benda ni jangan cepat sangat. Neh, ah ha, kita buat kajian. Kalau benda ni betul sekalipun, pun ada benda yang kita tak boleh sebarkan. Neh, tentang keburukan orang, rumah tangga orang. Kita cepat sangat. Neh, ha, kalau orang tu mana ada ada clash macam nak bercerai dah. Oh, kita hebat selalu ah. Eh? Ha, nak share je ni. Dekat nak bercerah dah ni. Nah, Ha, ni sikap manusia. Sebab apa jadi lagu tu? Sebab hati kita ni. Tidak ada tazkiah. Kita tidak ada pembersihan. Bila hati kita bersih, kita duduk kawal sama. Datang benda buruk. Tapi kita boleh kenal benda tu buruk. Kita baca berpuh-puh yang tidak baik. Kita tidak share dengan orang. Nampak? Ha, sebab itulah. Kita kena menjadi molek. Bila kita molek, marilah Facebook, mari apa pun. Kita boleh kawal. Nah, ha, biar kita kita ni Facebook diri kita dulu. Nah, benda ni patut dak aku share. Benda ni aku kena kena viral ke dak? Ha, kadang-kadang gaduh, Nak uh, hebat. Gambar-gambar dalam WhatsApp pun. Nah, orang kata mati dah. Nah, mati dah gitu. Abi tak Dia perlu. Ya saya kena. Kan. Ha. Nah. ah, jadi Abi dah kena dah meninggal dunia. Jadi ni bukan Abi dah zombie. Dah. <laughs> <Ne? laughs> Nampak dak? <laughs> ha. jadi kita berapa mati dah. Abi you mati dah. Nah. Ha. ah, hidup balik pula. <laughs> Lalah kaki gigi mati betul orang tak percaya. Hmm. Ha bimbang tu. Nah. Hmm. <laughs> <laughs> jadi Ustaz, ha. bila kita berbalik kepada Facebook aku Ramadan dan Facebook hmm. ni hmm. Ag pada bulan puasa Ramadan yang akan datang ni kan. Jadi masalah ke agaknya kalau kita nak buka Facebook, nak tengok Facebook, nak apa chat dalam Facebook ni? Ha. tak ada masalah. Kita nak buka apa pun. Yang pertama sekali, Jangan sampai kita tak buat apa yang Rasulullah buat. Rasulullah SAW bulan-bulan selain Ramadan dia beramal. Dia beramal, dia buat benda-benda sunat, dia bersedekah. Beza dengan Ramadan, bila datang Ramadan dia gandakan. Ha, digandakan amal. Itu je. Kita bukan bukan bulan Ramadan ni bulan beramal saja. Bulan lain tak beramal. Bulan Ramadan baru beramal. Hmm. Nabi bulan lain dia bulan beramal. Bulan hmm. Ramadan gandakan amal. Hmm. Kita tak bulan sebelah bulan tak beramal. Ramadan baru beramal. Ramadan baru semua yang witir. Hmm. <laughs> okay. Ma, sebelum Ramadan mana ada witir. Sebelah bulan senyap. Mah, bulan Ramadan baru bunyi. Salli sunat al-witri. Hmm. Nah, itu silap. Witir bukan untuk Ramadan. Witir sepanjang tahun. Cuma bulan Ramadan, abdol berjemaah di masjid. Hmm. Nah, Ha, jadi bulan Ramadan kita nak baru baca Quran. Bukan. Sekarang kita baca Quran. Sehari biarlah empat muka surat, dua helai. Soal khabar kalau sini harian baru 44 muka surat. Nah, aku Malaysia 60 muka surat kalau hari Ahad. Nah, Quran tak perlu 60, tak perlu 44. Dua helai, empat muka surat. Ni sekarang ni. Kerana Nabi kata, Mang qura al quran man qura -qura Pi yaumi walailin, 50 ayah lam yuktab min al-qabil kama qala siapa baca Quran sehari semalam 50 ayat saja 50 ayat lebih kurang 2 helai 4 muka surat lebih kurang maka dia tidak lagi tergolong dalam kalangan orang-orang yang cuai dan lalai dan bila Ramadan kita baca 10 helai hmm. tu saja gandakan gandakan dulu sekarang kita derma RM1 sehari RM30 sebulan Beramatang sepuluh ringgit sehari contohnya Itu ha, maksudnya Macam ne? orang baca Yasin malam Jumaat je lah yeah. Padahal boleh baca malam bila-bila Bo. Boleh baca Sama saja pahalanya Aha, kan? Sama saja hmm. pahalanya yeah, ha. ha, ni pula hmm. ni pasal sembahyang ni Kalau kita bercuti selama dua minggu Dan tak menetap di satu-satu tempat Berapa lamakah kita boleh jamak dan kosa solat kita? Ah. ah, Jadi dia nak pergi dua minggu nak outstation session. Hmm. Baik, kita nak tanya dulu awak nak, nak, nak duduk outstation session dua minggu itu di satu tempat atau banyak tempat? Baik, banyak tempat. Kalau satu tempat kita nak duduk empat hari atau lebih, tempat itu tak boleh jamak kosong. Tempat-tempat yang kamu nak pergi untuk tiga hari atau kurang, tempat itu boleh jamak kosong. Oh. Itu yang berbeza. Ha, ingat tak? Oh, oh, oh. No. <laughs> <Insya Allah> ingat, ingat. InsyaAllah ingat. Aku dah apa sedap dia ni. <laughs> saya kata tadi, Ustaz jangan tanya. Biar saya je tanya. <laughs> Yang ini panjang soalan je ni Ustaz. Saya baca lah perlahan lahan Bagaimanakah kalau kita membeli harum manis? yang dikatakan manis seperti yang dipromosi di Facebook hmm. si penjual hmm. beli melalui online hmm. tetapi apabila buah yang dibeli itu sampai rasanya tak semanis seperti yang diceritakan di dalam Facebook si hmm. penjual berkenaan dan apakah hukumnya kalau kita minta ganti rugi dari si penjual tetapi beliau mengatakan memang buah manis manisnya begitu dan tak ada niat untuk menipu. Hmm. Uh, panjang soalannya. Jadi dan berap, dan apa hukumnya si penjual itu tetapi tidak mahu membayar ganti rugi. Ha. Kiwa ha. pelang je. Ha. Yeah. Tulis itu harum manis buah, ne, siapa nak beli online, direct daripada pelih dihantar ke kita. Bila kita beli tak manis macam yang diceritakan. jawabnya tidak manis ni tidak boleh diceritakan Kodok-kodok mana. Nah Manis hanya kalau kita kita rasa manis Abby rasa manis mm. lain Saya rasa manis lain Buah yeah. yang sama Sebab lidah kita tak sama mm -hmm. Jadi dalam bak ganti rugi begini saja boleh Kalau kita ni Orang buat iklan benda yang manis Kita beri benda yang masam Kita kena ganti rugi mm -hmm. Tapi kalau kita jual benda yang manis Kalau ada buah yang manis Ada kurang manis Tidak wajib bayar ganti rugi mm -hmm. Dia sama macam doktor Doktor beri obat Sakit batuk, obat ni. Sakit uh, kaki, obat ni. Sakit dada, obat ni. Kita bayar 280. Makan-makan tak baik. Tak wajib ganti rugi. Oh. Nampak tak? Ha. Sebab yang jelas memang pembohongan, buah masam dikatakan manis. Kalau masam dengan manis, boleh ganti rugi. Kalau manis dengan kurang manis, itu tak boleh nak buat apa barang di dalam. Sebab mempelam ni, dia pelam ni dia banyak banyak apa apa dia punya jenamanya ya yeah. yeah. ada pelaraman manis, ada yeah. macam-macamlah pelan ha. lemak apa semua ha. jadi kalau bertukar pelan itu itu memang salah lah. salah tu. Ha. kemudian niat tu hanya diketahui oleh pihak yang menjual saja hak tu akhirat nanti ha baiklah soalan suruhistan apakah hukumnya kita berkongsi gelas dengan seorang yang bukan Islam dan kita menggunakan bekas yang digunakan untuk memasak dan mengisi benda yang haram dimakan atau diminum oleh umat Islam. Baik, orang orang kafir guna gelas tu kita guna pula gelas itu. Faham? Jika tidak ada sebarang benda yang menghalang, tak ada masalah. Kita boleh berkongsi gelas dengan orang majlis. Maksudnya majusi. yang tak ada yang menghalang macam mana tu Ustaz? Contohnya kita kita dia orang kafir minum air ni, air kosong tadi ni. Hmm. Nah. <laughs> Letak dalam gelas ni, dia pun minum. Dok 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 dok. Tak basuh, kita pula letak. Duduk-duduk, kita pula minum. Tadi Barack Obama minum. happy hmm. ah, pula minum. Oh. Lepas happy puting botol susu pula minum. Hmm. Nampak Presiden <laughs> Rusia? Faham tak? Tak ada masalah. Sebab tak ada halangan situ yang kita nak kata haram. Nak kata haram sebab apa? Air? Air halal. Gelah-gelah bersih. Dia orang kapir bukan najis. Bukan anjing. Nampak? Ha? Dia manusia. Nah, Ah, ha, tak ada sebab boleh kita kata haram. Jadi balik pada asal hukumnya boleh. Hmm, yang makan nanti tu Makan yang, ha. baik. So, sahabat Nabi dia ni kelasi kapal. Kalau kita MIC lah. Nak nah, apa Ha kerja kapal, belayar kapal. Zaman dulu belayar kapal dah. Jadi dia jumpa Rasulullah dia kata ya Rasulullah, kunna fi ardil la yu'minu billah. Kami biasa berada pada negeri-negeri yang kafe yang tak berimang dengan Allah. Anah nu nak kulu fi aniyatihim. Boleh tak kami makan dalam bekah-bekah mereka? Ada dah hadis ni. Jadi Nabi jawab panjang. Kalau mana bekas yang suci, makanan yang bekas keluar daripada itu bekas makanan yang tidak najis, yang tidak haram, boleh. Tetapi kalau makanan yang haram, contohnya babi. Nah, bekas masuk dah di dalam pinggang mi goreng dia ataupun arak bekas tuang dalam gelas tu dia minum habis sekalipun, tak basuh lagi mun tak boleh minum hmm. Parsilo, nabi kata kena basuh Semakulu pihak, kemudian baru boleh kamu makan dalam bekas tadi oh. jadi bukan sebab tukang masak sebab kandungan yang dia dalam tu tukang masak tak ada masalah Paderi buat roti canai boleh makan asalkan halal basuh tadi tu maksudnya disamak atau apa ustaz ke, sekadar samak. basuh saja. Basuh kan? pasal kena babi kena basuh bukan hmm. samak. Mm. Samak ni kulit bangkai. Mm. Macam harimau mati. Hmm. Nah, AB turun nyok jogging naik basikal pagi subuh lepas subuh hmm. -mm. jogging turun bukit. Contoh dekat hmm. Kolej Pilah. Hmm. -mm. mana dah tahu terlepas. Mm. Nah, ada besar khubar rima. Pung langgar basikal mampu rima. Mm. Contoh hmm. Nah, Mampu bukan tak kena bersikap Kejut tengok Abi Oh mampu <laughs> Nampak tak <laughs> Nah, ah. Jadi bila mampu rima, rima ini bila mati dia najis. Tapi pun ambil kulit dia untuk pakai. Samok, oh. samok tu orang panggil samok. Babi oh. anjing bukan samok. Tu orang salah silap cakap. Dia bukan samok. Ni, nah, oh. samok untuk kulit bangkai kita nak buat baju, nak buat wallet, nak buat jaket, nak buat kasut tu samok. Nabi kata iza dubiral ihab faqat tahura. Bila disamok kulit yang najis, maka jadi Aa, jadi harus boleh pakai. Dalam bab anjing babi tadi bukan sama Nabi kata farsiluhu sab'a basuh tujuh kali. Maknanya dengan air biasa. Bukan dengan, dengan lumpur Nabi hmm. Salah satunya dengan air tanah. Ha, hmm. jadi tujuh kali satu air tanah ada berapa air bersih? Tujuh. Ha, tujuh tolak satu. ah, oh, tujuh ha, enam ha, lah. aku, aku kata <laughs> dah tak <ada> sekolah. <laughs> Jadi enam air bersih. Ha. Okey. Ha, itu maksud AB. Saya faham dah. Cuma hmm. nak terang saja. Jadi kalau masih terlibat dengan anjing dan babi, mesti sama. Tak boleh basuh saja. Kalau setakat arak, whisky, brandy, wine dengan kotodi, nak basuh dengan air bersih saja. Hmm. Ha, gitu. Maknanya itu tadi perkataan sama jugalah. Yang yang cuci pasal anjing dengan babi tadi. Cuci, bukan cuci. panggil sama, oh, bukan panggil sama, cuci eh. dia panggil, cuci panggil tujuh cuci. kali ha. Sebab orang kita ni Ustaz, Sila, banyak menyebut perkataan sama ah. Itu kena sama, kena sama, sama kan lah. Kita pun ikut ah. juga, Aa, lah. tak ngaji <laughs> <laughs> Okey <Ustaz. laughs> Dah dia mengaku awal, tak apalah <laughs> <laughs> dia mengaku awal ha. <laughs> Baik Ustaz <laughs> hmm. <laughs> Ini soalan ni uh, Ah, ha, tak apalah saya tolong tanya kan sebab saya tak patutnya tanya ni tapi tak apalah. Apakah hukumnya selalu bergaduh dengan suami dan selalu berlawan cakap melawan cakap suami? Ah, ha, kata penyoal. Ha, <laughs> dia suka bergaduh dengan suami dan suka lawan cakap. Ha. Ni bukan masalah dia seorang, masalah ramai orang. Nah, ha, sebab kalau oh, kita duk terima-terima orang mari jumpa minta tolong gitu ni inbox masalah banyak banyak kes ni. Suka bergaduh hari-hari seminggu sekali. Ada dia kena molek tiga hari, tak boleh lebih daripada tiga hari. Dia kena berlawang pula. Dia kena wrestling balik. Ada macam-macam keluarga, macam-macam perangan lah. Tapi benda ni kebiasaan saja. Cuma ingatlah, kalau boleh kita jagalah. Sebab suami kita itulah syurga dan neraka kita. Nak, bila kita belum kahwin, mak ayah kita itulah. Nah, kita derhaka ibu bapa, neraka. Kita taat ibu bapa, syurga insya Allah. Bila kita kahwin, suami kita. Dia yang tanggung dosa kita. Kalau kita ke mana-mana tidak tutup arak dan sebagainya, suami tanggung. Orang yang tanggung dosa kita, wajib kita kena taat kepada dia. Sebab hukum-hukum derhaka ni kita kena belajar. Kita kena hadir majlis-majlis ilmu. -majlis nah, bukan belajar bak semayang saja. Ada beberapa perkara yang kita buat jadi derhaka. Kalau suami cakap, tak boleh potong cakap. Bukan kata nak berlawang bergocoh, tak boleh potong cakap. Suami habis cakap baru boleh cakap. Suami tengah bercakap tak boleh pusing lari. Leni kita bini kita tengah cakap dia lari ah. Kita macam bodoh ikut belakang. Okey. Dah. Ha, jadi dia relax dia nampak tak? Ha, tapi bukan hak keras-keras tu tu tusang. Dah. Ha. <coughs> nampak? Ha tu hukum-hukum suami kita. Sebab itulah awak nak taat bila kahwin kat awak kena taat pada dia. Pilih betul-betul suami awak lagi. Sebab apa? Orang yang akan awak pilih ini awak kena taat dia seumur so, hidup. Pilih betul-betul. Jangan macam nak pilih pilih nak beli kacang. Nak pilih betul-betul. Ni bila dah kahwin, Berlawang Saya sebab pilih sampai 51 tahun tak kahwin ni Ustaz. Eh. Sebab Terlamp pilih macam tu. <laughs> terlampau memilih. <laughs> <Nih>. <laughs> ha, jangan terlampau memilih. Oh, okay. Ha, dia gitu. Saya ingatkan boleh. Okay. Jadi gitu, jangan lawang suami kita. <laughs> Neh. Ha, suami kita ni macam mak ayah kita. Tinggi suara tak boleh guru di sekolah bukan kata guru agama guru matematik guru sains guru bahasa Melayu dia boleh tinggi suara dengan murid murid haram tinggi suara dengan guru dia ada adab dia nah kita dengan ibu bapa kita walaupun ibu bapa kita salah kita nak nasihat haram tinggi suara ibu bapa harus tinggi suara dengan anak-anak tok tokki harus tinggi suara dengan cucu cucu haram tinggi suara dengan orang tua dia dengan tok dia begitu juga dalam rumah tangga mak boleh tinggi suara dengan anak. Anak haram tinggi suara dengan mak. Maka mak dengan ayah, mak kena rendah suara. Walaupun ayah tu salah. Nak? Ha, dia lagi tu. Pak, suami kita. Uduh molek pun suami kita. Itai tang. Oh, suami kita. Dah <tis> dia. <tis tis kita. tis> <tis> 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 dan saya dah tengok-tengok Lindung. Nampak. Okey. Baiklah, Ustaz. Ah, katanya pula soalan ini bolehkah tadarus di Al-Quran dibuat eh tadarus Al-Quran dibuat melalui WhatsApp group dengan cara membahagikan juzuk antara rakan-rakan yang tinggal di serata dunia. Baik, WhatsApp dengan tadarus dengan jalan online. Tadarus ini dilain lain pada kiraatul Quran. Kiraah ni kita baca. Neh, seorang diri baca Quran. Tadarus tafaul. Saling saling membaca tujuannya ada yang mendengar dan ada yang memerhatikan. Neh, asalnya Nabi yang membaca Jibril alaihissalam yang memerhatikan. Jadi kita amalkan sekarang bulan Ramadan. Yang sebenarnya bukan untuk Ramadan sepanjang tahun, tapi tak apalah bulan Ramadan lepas tarawih, nak kita tak balik lagi untuk tadarus Nah, ha, kita untuk tadarus Al-Quran. Jadi nak tadarus online, kita tak duduk. Tidak ada masalah, boleh buat. Macam kita mengaji Al-Quran ini dalam radio. Ha, Okey, Tuan Haji sila baca. Napa? Ha, Tuan Haji pun baca. Ha, Okey, bacaan tadi betul dah. Ha, cuma ada sikit kesilapan iaitu 433 kesilapan. Napa dah? <tuh> Tuan Haji pun kata Assalamualaikum, aku salah lagi tu. Dah. Ah ha, tu panggil dengan dengan telefon boleh dengar orang membaca kita mengajar maka bolehlah dalam grup tak WhatsApp ke apa ke online semuanya nak um, buat baca Quran okey kita orang, orang di Perak pula Cik Mat ah, ha, kita di Kuala Lumpur di Johor dengar ada gambar dan sebagainya ini semua nikmat akhir zaman yang tak ada zaman lah dulu silakan tak ada masalah daripada mu online benda-benda yang mengaruk baiklah membaca lagu tu jadi bila benda tu jelas orang yang di sini tegar Salah itu tak boleh panjang sangat. Ini tak boleh lebih pada tiga harakat, dua harakat dan sebagainya. Nah, tapi yang terbaik ialah yang sunnah yang duduk dalam satu halakah. Dan duduk di dalam masjid. Kerana Nabi kata, khairul bung ati fila arti sebaik-baik tempat ialah masjid di muka bumi ini. Hmm. Ha. Baik, ini Tuan Penganjuk. Adakah kita nak buka soalan pada penuntun? Kalau ada, saya tanya satu soalan dulu ni. Lepas tu kita 2 minit 5 minit lagi ha. Ya. Ah ha, kalau ada baik selepas soalan ni saya bagi satu soalan lagi pada ustaz dan bersedia siapa yang nak a uh, buat soalan ya eh, pada ustaz dan dua tiga orang mungkin. Baiklah soalan seterusnya saya ada akaun Facebook. kebanyakan bahan agama keagamaan saya kongsikan kepada publik untuk tujuan perkongsian. Di samping itu saya gemar ber uh, mengongsikan bahan dari kawan-kawan saya berbentuk pengiklanan. Salah satu dari bahan tersebut adalah pakaian untuk wanita luar dan dalam yang ada model model memakainya. Persoalannya, apakah hukum ke atas perbuatan saya dan sekiranya ada gambar uh, sumber pendapatan melalui itu, apa hukum pendapatan saya itu? Mohon penjelasan. Baik. Contoh kita pergi direct senang. Dia ni jual pakaian dalam wanita. Contoh. Dia pun boleh letak iklan dalam Facebook dia, dalam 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 web, dalam blog dia. Eh ha? yang dibolehkan hanyalah meletakkan gambar pakaian dalam saja. Kalau nak letak model hanyalah pondel patung saja. Itu diharuskan syarak. Tapi dah kalau terlibatkan gambar model orang betul, itu sudah mempamerkan aurat. Maka hukum perbuatannya itu adalah haram. Sumber daripada jualan tersebut halal Kerana jual beli itu sah pada syarak Tetapi perniagaan itu tidak atau kurang barakahnya Kerana dalam perniagaan ada buat benda yang melanggar batas-batas syarak Jadi kalau kita meniaga bukan jangan untung saja Biarlah untung yang mabruk, untung yang diberkati Nah, ini ada banyak jual ini apa ini banyak jual apa benda di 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 jalan tas dia tengok ada jual patung-patung untuk letak baju baik daripada letak orang perempuan betul Nah, ah, dia lagu tu letak patung dan sebagainya. Neh, ah, tu tidak haram. Neh, ah, ni letak orang perempuan. Betul lah kita nak jual. Dia kata kita bukan nak jual orang perempuan, kita nak letak jual pakaian dalang ni je. Tahu dah yang meletak gambar tu buat apa? Benda itu tak boleh. Neh, ah, walaupun dosa kecil sekalipun tapi benda tu tetap dilarang. Neh, ah. Kiranya ada dua lah di situ ustaz ya. Eh. Cara itu haram cara tu haram Has, uh, tapi jualan awak halal uh, sebab lah, lah. sebab bukan awak menipu orang ha, tapi orang kan, order benda yang sama awak oh, benda yang sama hmm. tak ada Tapi menipu. kalau kita dah caranya tu haram mesti rasanya tak jadi tak, tak sona ha, ha. sebab kita nak bukan saja untung berkat berkat ha. ha. okey okay. baiklah saya buka kepada uh, penonton yang ada kat sini untuk membuat uh, soalan <laughs> saya akan datang kepada tuan-tuan dan puan di mana siapa dia agaknya yang mana ha ha Sila bagi nama, nombor uh. telefon, nombor IC. Mana-mana uh. <laughs> saja. -mana, mana Yang mana? Oh sana. Oh Allah. tak maaf. Tak maaf <sekejap>. Ustaz. ha, ah, itulah. Jadi kita ha, ah, sini. <tama> Nak bagi mic ni ha, ah, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Oh situ Siapa yang ke depan? <laughs> saya ingat dia depan sekali dengan saya. Allah, oh, terkena saja Ustaz. Okey, baik. Nama saya Tengku Norhanim uh, saya nak tanya tiga soalan tapi ringkas saja. Uh, pertama, soalan pertama, saya saya ni pejual makanan. Contohnya saya ni pejual makanan. Jadi saya selalu upload gambar-gambar yang... Gambar-gambar uh, makanan di Facebook uh, saya sekiranya dalam bulan puasa ni saya upload gambar makanan yang menggiurkan uh, apa uh, sebab saya, niat saya nak berniaga. Apa hukumnya tu? Okey, uh, patut ke saya upload masa time uh, puasa? Lepas tu a uh, supaya niat saya sebab nak mereka beli makanan tersebut. Okey, kedua uh, mengenai Facebook juga. Uh, bulan puasa ni Uh, apakah perkara-perkara yang sesuai uh, Yang patut di-share Ataupun upload di Facebook okay, Yang ketiga last uh, Ada orang ni suka upload uh, Perbuatan ataupun Perkara-perkara yang dia selalu uh, Lakukan uh, harian mereka So contohnya uh, uh, Dan baca Al-Quran uh, Sudah uh, solat tahjud uh, Macam hmm. tu apa hukumnya tu? Okey itu saja. Terima kasih. Okey, silakan ustaz. Uh, rasanya tadi ada yang dah terjawab tadi ya, tapi tak apalah boleh di apa balik. Ha. Tak mau pula dia menginya. Hmm, baik. Yang pertama tadi macam tadilah. Dia ni jual makanan boleh tak dia up uh, gambar-gambar makanan? Kerana dia nak jual makanan. Baik. Saya dah kabur tadi kalau bubuh letak gambar makanan ni tidak haram sebenarnya. Bukan haram, neh. Uh, ha, sebab kita bukan nak menyakitkan hati orang dan sebagainya. Cuma ketika bulan ber, bulan puasa kita kawal benda-benda begini. Nah, jadi kalau kita nak postkan juga kerana kita berniaga, kita postlah pada ketika orang yang menesabah. Nah, ha, pada petang hari kita post gambar untuk kita dapatkan order dan sebagainya. Neh, ha, jangan kita pergi pagi-pagi tunjuk dah. Eh, pagi tu tiga keping dah ni. Roti cana belada <laughs> Kawan tu dah tak makan sahur tadi Menengung tengok gambar roti cana Nampak tak? Ha, jadi biar benda sabar Ah, ha, Pukul 2, pukul 3 contohnya Ah, ha, Kita post Malam sekarang kita tutup balik Kita delete balik ha, Kata begitu Neh, tapi kalau post teru pun kata kita taklah kata haram. Neh, bab kita nak kawal benda-benda lagu tu. Neh, kemudian ditanya pula apa lagi yang kita nak buat dalam bulan puasa ni dengan Facebook. Jawabnya kalau boleh tak payah Facebook Kita buat amal kita baca Quran dan sebagainya Tapi kalau awak nak gunakan Facebook juga Buat benda-benda yang baik ya, ya, ya. Yang kalau ya. awak buat bulan biasa dapat pahala 10 Dalam Facebook, eh, bulan awak aa, menggunakan Facebook dalam bulan Ramadan Dapat 100 kali ganda contohnya ha, Silakan Banyak nasihat-nasihat kalau kita google Nasihat-nasihat, kisah -nasihat, para sahabat dan sebagainya kita copy paste saja letak dalam page kita. Nah, kisah Abu Hurairah, kisah Sayyidina Umar dan sebagainya, letak satu sari. Insya-Allah dapat pahala. Ada seorang baca mu dapat pahala. Pahala bukan dibayar mengikut like, pahala dibayar mengikut taik tu. Berapa perkataan yang mu tulis, satu perkataan satu pahala mendapat. Satu huruf satu pahala mendapat kerana kisah-kisah itu, kisah-kisah nasihat. Nah, kalau nak muat, ne? Nah. Yang ketiga, suka kabar dia semayang tajud baru selesai. Nah hari ni puasa sunat dah, dah dah 8 tahun amal. Nah. <tuh> ha -ha. Dalam kitab-kitab tasawuf dipanggil perbuatan seperti ini nauz dipanggil apa benda sum'ah. Sum'ah ini memberitahu orang amalan yang kita buat yang orang kalau kita tak beritahu orang tak tahu. Kalau orang tak kita tak beritahu orang tahu dah tu lain macam kita pergi solat jumaat solat jemaah tu orang semua tahu. Tapi benda yang tersembunyi tak usah cerita kat oranglah. Ne? Nah, ha, ah, ni semayang tahajud tapi dia tak dia dia, dia kena hmm. Dia kata, "Eh, bi, semalam kuat peti. Pang bunyi terkejut. Saya tengah semayang tahajud." <laughs> <laughs> dia kata. Ne? <Nah>, ha, ah, <laughs> ramai lagu tu. Molek peti samba dia molek malam tu. <laughs> Bagi mati teruk. Nah, ha, ah, kemudian bila dia puasa, dia pergi jalan kedai-kedai makan. <laughs> nah, ha, ah, kawan dia kata, "Mak, mai-mai belanja, saya belanja, si belanja ni." Eh, minta maaf, saya puasa. Senin kat Mi. Nah, ha, dia 12 tahun dah aman, aman. Ha, ha, ha. Ambil keruh tu lekuk atas kepala dia. Nah, ha ni orang ini semua diperdaya oleh syaitan. Tapi jangan tuduh orang buat lagu tu. Hmm. Kita tak tahu hati orang. Kita jaga diri kita. Hmm. Nampak lagi? Okay? Ha, jaga diri kita. Orang dulu ambil uduk malam-malam dia lapik kain buruk bawah. Takut air jatuh atas-atas hmm. atas bunyi teng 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 teng. Hmm. Orang kata, "Eh, mayang tajuk oh. Dia lapik kain buruk." Senyap ismail yang tahajud Nak? Ha, ni habis Bo, Boh dalam Facebook Nak? Haa ni semayang tahajud ni ha, Lega baru sudah baca Al-Kahfi wow. Lega baru sudah baca Yasin Nampak? Haa Tapi hak benda buruk-buruk Bapa dah post? Lega baru sudah mencarut Nampak? <laughs> Nampak? Tulis lagi gitu Jangan Kita takut amal kita tu hangus Nampak? Onjuk sama ahriyak Tiga beradik ni syaitan Ujub sema'ah riak. Dia menghanguhkan amal kita. Dah kita puasa lelah dah. Nah, aa, hujung-hujung atau malamnya kita silap pos habis puasa kita siang hari tadi. Letih saja. Maksudnya Nabi Kami so'imin. Lai salafu min si'amihi ila ju'al atau ramai umatku yang puasa. Yang duduk Subang puasa, duduk Sya'alam puasa, duduk Terganu puasa, duduk, duduk di Amerika puasa, Arab Saudi pun puasa. Tapi ramai yang hanya dapat lapar dan dahaga itu yang kita bimbang Nah, baik, ha. baik itu yang puan eh itulah jawapannya puan agak uh, puas hati itu dengan jawapan tu ha, dan jelas semuanya dah ada lagi Ah, ha, baik sila tuan sila sila ke depan tuan sila ha. berlari Ah, hmm. ha. ha, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya nak minta izin tanya dua soalan kepada ustaz. Yang pertama, uh, rapatkan sikit dek mic tu. Yang pertama, dengar jelas. Ha, dengar, dengar. Yang pertama ialah jumlah talak isteri yang telah uh, habis iddah. Kemudian suami kahwin semula dengan isteri tersebut. Berapakah jumlah talaknya? Kembali menjadi tiga ataupun uh, kekal menjadi dua? Hmm. Okey, itu uh. yang pertama. Ustaz doakan saya sebab saya cita-cita saya nak jadi juru daftar nikah. Ah okey. Yang kedua ialah uh, di masjid. <tuk> ah di masjid. Ah, ah ya silap. Uh, teruskan. Masjid, okay. Yang kedua uh, di masjid seorang imam uh, yang fasik. Seorang imam yang fasik. Okey. Kemudian uh, apa ni? Uh, ada jemaah lainlah ketika itu ikut imam. Kemudian datang jemaah yang baru. Dia melihat imam tersebut. Kemudian dia pun buat soh yang baru. Dia kira buat, buat jemaah baru lah Ada dua imam ketika itu Jel Jelaskan dia Jelaskan Maksudnya okay, Imam da, imam imam dengan jemaah datang hmm. Imam tu dia Fasik Kemudian datang jemaah yang baru Dia buat jemaah yang lain Dia buat uh, imam yang lain Semayang sembahyang dua imam ah, lah ah, Dua okay. imam Kemudian datang jemaah yang lain Dia tengok ada dua imam Dia pun tak tahu nak ikut mana satu boleh tak ustaz terangkan? Satu imam yang fasik satu lagi. Baik. Dia buat jemaah lain. Baik, baik, Dua soalan baik. tu aja ha, ha itu baik, Ustaz. Ha soalan baik. yang pertama tadi macam saya yang boleh apa ni ustaz? Yang sesuai jawab pasal talak tadi. Ha. Tapi disebabkan jawab. dia ndak juga ustaz jadi Ustaz sayalah. <laughs> saya nak beri ke dia jawab? jangan. <laughs> Sebab dia nak ustaz jawab. Ha. <laughs> Ha. Baik Soalan yang pertama tadi Apa benda ni ha. Dia sudah talak Isterinya tiga kali Lepas tu dia kahwin balik dengan isterinya Adakah jadi dua Atau macam mana talak tadi ha. Nombor satu sekali kita nak Ingatkan balik nah. Bila kita kahwin Dengan seorang isteri Aku terimalah nikahnya dengan mas kahwin yang tersebut Itu Faham Sebenarnya kita mendapat empat Bukan dapat satu saja Kita dapat empat Ramai orang laki-laki suami tak sedar benda ni Aku terimalah nikahnya dengan mas kawin yang tersebut itu Imam kata sah Tok Bila sah Tok Siok sah JKK belakang sah Bila sah nikah Kita ni pengantin laki-laki Dapat empat. empat. Apa dia tu? Empat apa tu Ustaz? Ha. <laughs> nah, satu yang pertama kita dapat isteri satu tiga lagi talak. Talak. talak ah, ha, talak, ya, ya, ya. talak, talak ada tiga talak. Kena ingat, eh. Untuk seorang isteri tu kita dapat tiga talak. Datuk dapat juga tiga. Nampak? Tiga. Ah. Ha. Ah, ha? ha, yelah dapat seorang isteri dan tiga talak. Betul tak? Ah, ha. aku dapat sembilan talak. <laughs> nah. Ha. <laughs> oh, <no. laughs> ha. Dah belanja pun lagi. Nah, ha, ni biar kena ingat lagu tu. Baik. Talak ini bila kita dia kata bila kita talak tiga dah tu kahwin balik, adakah jadi dua balik? Gini. Talak ni yang boleh kita baik semula kalau boleh rajak dua talak saja. At-talaku marratan. Dua talak saja kamu boleh rajak. Fa in talaqaha fala tahilu lahu ba'd hatta tangihat zawjan ghairah. Kalau sudah kamu dua kali talak, dua kali cerai, kamu cerai lagi maka jadi tiga talak. Bila tiga talak habis dah, tak boleh lagi berkahwin. Melainkan melainkan isteri kamu berkahwin dengan suami yang lain. Dan suami yang lain itu bukan berpakat cerai. Dia tidak ada jodoh panjang pula dengan suami yang kedua. Bercerai, habis edah, baru boleh balik dengan suami yang lama. Dengan pernikahan. Hmm. Ini ya. ada pula saya dengar ustaz dia kata kau boleh tolong nikah dengan isteri bekas isteri aku dulu tak? Tak boleh. Ah, tak boleh. Tak boleh lagu tu. Tu pakat. Ha. Ha, tu pakar. Dia memang kahwin betul-betul dan macam menjalani kehidupan betul. Lainkan jodoh dia tak panjang. Ha, tak panjang. Dia hmm. meninggal dunia. Hmm. Ha, contohnya. Nganga kawan tu ustaz. Ha, ah, ha, dia kahwin <laughs> dengan bini yang bini suami kedua. Ha, malam pengantin tengok bini comel uh, mati terus terkejut. Lah, <laughs> <laughs> Baik. Jadi, gitulah. Bila dia tiga dah dulu bercerai, talak tiga. Bila kahwin dengan suami lain, tak panjang jodoh, sama ada dapat anak, tak dapat anak, bercerai pula suami kedua, barulah boleh berkahwin dengan suami lama. Baik, persoalannya balik kepada suami lama, ada tak utang tiga itu? Itu ha, persoalan dia. Tiga talak itu sudah ada dah atau kosong-kosong balik? Jawabnya tengok Liga Perdana. Kalau dalam musim dia masih membawa gol-gol yang lepas. Faham tak lagi? Ha, dulu Selangor lawan Perak. Nah, ha, ha, Selangor dapat satu. Bila dia pergi di Perak pula dia bawa dak satu tu. Dia bawa, nah, tapi haa. kalau tahun depan piala baru pula bawa dak? Dak dah. maka bila dia kahwin dengan lelaki baru hukumnya piala baru. Bila piala baru kosong-kosong balik. Hmm. Nampak? Maknanya haa. dapatlah tiga tadi balik. Da dapat tiga balik. Ah, okay. ah dia lagu tu. Hmm. Neh. Ah. Mana ustaz tadi tu? Belakang tu. Ah. Faham eh? Ah, okey Ah, okay. Neh. Kemudian imam pula, imam pasal. Ah, imam yang pasal lah, imam main judi dan sebagainya. Hmm. Contohnya neh. Ah, bila imam dia rokok, jatuh satu kertas. Masa rokok, jatuh kertas keping. <laughs> Faham tak? Ah. Jadi lepas daripada semayang tadi kecohlah. Nah, ah. Ada uh, Tok Bila yang buat mulut Dia kata tu Imam main nombor ekor tu Pasal masa <laughs> rokok tadi Ketah nombor ekor jatuh dari kocek Imam ha, tu contohnya ekor ni judi yeah. Sekali tikam pun jadi pasik Faham? Mm. Jadi Tok Bila Tok Bila yang katanya ekor Ekor main judi dah Tok Imam ni Katanya Tok Siok jangan kata lagu tu Pengusik-pengusik jangan Takut surat lain kot Takut resik sogo ke resik maiden ke apa. Tu dia dah kata dak aku kenal lah. Aku main juga. ha, <laughs> contohnya. Jangan <Dalam> resik. <laughs> Jadi tu panggil imam pasik. Jadi bila dia tengah sembahyang imam yang main nombor ekor ni tadi, kita pun siapa? Eh, tu imam magnum. Nampak <laughs> tak? contohnya. Jadi dia takkan nak ikut. Baik, yang pertama kita kena ingat hukumnya jumhur ulama sah bermakmumkan imam fasik. Oh. Nampak? Ha, hukumnya sah. Tidak batal, tak ada rosak, tak berdosa pun kita. Ikut tak ada masalah, Ne, Ah. Ha. Kemudian kalau kita tak suka juga nak berimamkan imam fasik, boleh tapi haram kita buka jemaah sebelum dia salam. Tak boleh. Jadi fitnah, tak boleh. Bila fitnah bukan kata imam saja kena Satu korea orang fitnah Faham? Masjid pun orang kutuk dan sebagainya Jadi biarlah hujung-hujung Kalau kita ramai biar hujung-hujung Bila hujung-hujung dibolehkan buka jemaah baru Bukan kata imam pasti imam baik pun Boleh buka jemaah baru Sebab dia sudah di hujung Kali dia masuk ramai-ramai Tak -ramai, apa kita buka jemaah baru Bila dia dekat nak salam atau selepas salam. Ni dak wala imam fasik kita masuk tak setuju imam ni kita buat jemaah yang kedua hukumnya haram. Ya. Walaupun kita tak fasik kerana kita membuka ruang fitnah. Neh. Hmm. Uh, Dapat ustaz ya <coughs> Dapat. Dapat jawapan dia ya Ha, uh, baik. Ha, uh, baik it. alhamdulillah. Uh, tuan kena uh, kita masuk kita boleh habis dah ni. Ha? Ha. Habis dah. Ya. Okey kalau kalau begitu saya minta uh, ustaz Uh, Azhar untuk menggulung lah. ya yeah. uh, kita gulung uh, tajuk kita hari ini aku Ramadan dan Facebook. Uh, Baik jadi gitulah di mana pun saja kita berada itaqullah. Kita takut kepada Allah. Kita takut kepada Allah di mana saja bukan kata bulan Ramadan. Sebelum Ramadan pun kita takut pada Allah. Nah, jadi buatlah yang terbaik. Kita jadikan akhirat ini macam dunia. Itu yang terbaik. Facebook ke WhatsApp ke apa. Jadikan akhirat kita macam dunia. Maksudnya dunia ini semakin hari kan semakin upgrade. Semakin baik. Dulu mula-mula kerja dengan karang kerah pakai Honda Cup. Contoh mula kerja. Dua tahun kerja boleh tukar dah RZ. Lepas tu 4 lima tahun kerja pakai Myvi. Sekarang sudah wajar. Mesti sudah semakin lebih baik. Dulu mula-mula kerja dengan karang kerah sewa rumah orang. Nampak tak? Ataupun tupang rumah mertua. Neh, ha, ah, mertua nak mandi junuk pun susah menatu duduk dalam. Neh contoh. Tiga tahun dapat menyewa sendiri. Lapan tahun dah kerja dengan karang keras. Sekarang sudah beli rumah tiga bilik. Kan dia ada upgrade. Biar today must be better than yesterday. Gitu lebih kurang. Lebih kurang eh? lah. Ha. Orang ni sembilan ni macam kat yang tu. Ha. Ha atau pun asal lah nak lekai betul ni pada pria, dah, itu tu. tu. Okey, apa? <laughs> <Okay. laughs> nah, baik. Jadi biarlah agama kita gitu, kau kita upgrade. Nah, <coughs> makin <coughs> lebih baik. Dulu kita Honda ka, Patiwarez eh, agama gitu juga. Biar betul. lebih baik. <coughs> dulu kita tak baca Quran sekarang baca Quran biar lebih baik dulu kita banyak suka nak mengumpat ha ha ya. Stah -stah kita ni kita banyak sebut benda-benda yang baik insyaallah hmm. nah sebab kita bersedia bila saja dia ambil nyawa kita Ramadan ke Syaban ke Syawal ke kita dalam keadaan sudah insaf jadi dalam keadaan nak menambahkan aman. InsyaAllah kalau hati itu ikhlas untuk membaiki diri. Allah akan ampunkan segala kesilapan kita masa lalu. Allah tak heran kita banyak dosa. Allah heran kita tak mau mengaku dan minta ampun kepada Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, bukan salam. Begitu lah. Terima kasih banyak-banyak kepada Sinar Harian yang menganjurkan program kita pada hari ini. Dan... Uh Terima kasih banyak-banyak juga kepada panel jemputan kita yang uh, saya kasih Ustaz Zahid Rus dan juga anda semua yang hadir pada, uh, pada pagi ini. Uh, satu yang saya ingin ingatkan kepada anda semua dan ingatkan diri saya, janganlah anda niatkan datang hari ini tadi untuk kerana saya ataupun Ustaz Azhar, nak berjumpa saya atau Ustaz Azhar atau sedapnya Ustaz Azhar berceramah tetapi kerana majlis ilmu ini itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah kita berikan tepukan gemuruh pada Ah <laughs> uh, itu kena tag, kita tag nanti eh. Okey, terima kasih sekali lagi kita berikan tepukan gemuruh kepada Pius yang men menyempurnakan majlis kita dan istimewa kepada Ustaz Azaidus lepas kerinduan kita dan Ustaz ini sebahagian daripada 1300 staff yang berkumpul mendengar pencerahan pada Ustaz hari ini dan Alhamdulillah